Weh, Karina je. Karina tank lagi ke? Karina hyper. Masa Karina tank tu. Wah, pagi Stanley. Ada kanti. Ada ni, oh Odette dengan Johnson. Combo. Hai David. Rafaela. Pakcik main hero yang saya tak pandai. Tak apalah Chong, cuba Chong. Sebab bila kita buat task ni, nak tak nak kita kena buat. Depan ni pula satu depan. Sabtu depan? Sabtu dah 3 bulan. Kenapa pula? Kamu ada apa tu? Skin emote Yin keluar. Oh, itu Yin yang 515 ke? Emote tu. Oh, ada 3 combo. Oh, dia ada 3 combo dia. Yin sekali. Oh, nampaknya Kenshin suka apa benda tu. Yin, beri dia kau Yin lah dia. Aku akan menyesal kan jadi sama skin sign. Humiliation is hard to stomach. Mantap lah Angela. Nak kena balik. This is more than a game to me. Popo. Esok skin green. Kami ganteng. Oh, itulah dia. Kesian. Kesian Ami. Handphone dah problem. Oh no. Why Ami? Why? Okay, baik. Esok dan Yami pun satu. Apa dia? Mekat. Dan Yami pun satu. Awal lagi. Ah. Ha, oh. Dapat satu kali tapi ini tak ada arti lagi tau. Ada? Tak, maksudnya tak ada double kill arti. Kalau double kill arti, pop. Ah, macam tu. Kita ada damage lagi tu. Ini main apa ni? Link kan? Eh, tak ada lah juga. Ada juga air dulu. Pakcik pernah main link lah. Pernah main link. Tapi pakcik main link itu... Tak ada lah. Ada lah ambil buff sekali-sekala. Cuma pakcik nak double kill lah. Itu biasa lah. Hai, korang mid, korang mid. Korang. Ekal lah dia dah gila dah pergi tolong si bawah ni apa. Ni kena item berzeka finish ni sebab pakcik ni dia main critical. Eh, mati tu. Sebab passive link jadi critical chance. Aikal, jangan tolong ke bawah kan, pergi kat mid je. Itu dia. Lajunya dia lari jok, si Karina tu. Dia macam bring gitu. Woi, langgar kau. Lagi. Terima kasih Amir Azizah test. Oh, 11 bulan. Terima kasih. Kejap. Pakcik nak ambil buff sekejap. Boleh tak mancung kat bawah tu? Boleh. Jangan risau. Jom pro USB laner ni. Weh, satu pintu tu. Jangan risau. Baru cakap. Weh, ke atas. Baik-baik, ke atas. Tak apa. Jangan risau. Okey je. Kat bawah tu. No pressure. Ada odet. Tak ada lagi. Haa, ambil kau. Tapi tak dapat double kill. Lock odet. Tu dah double kill. Aduh. Macam mana tu? Tak boleh. Angela tak ada. Angela terkeluar. Pilih Karina sekarang. Semua suka Karina, cok. Dia bermusim, cok. Beta. Kacau lah. Baik. Karina tank meta. Aku dah tahu, dia lah masuk.
mati. Alamak, Balerik. Kenapa asyik mati je sayang? Bapak, mancung-mancung tak tak mancung lagi susah kat kita untuk makan bagi asyik mati. Mancung-mancung. Jangan ni mancung. Jangan asyik mati je nanti kaya diorang. Jangan asyik mati. Jangan asyik mati. Kau kata dia aku tahan. Okey, baik. Name's Link. Killing spree. Oh, no. No, I'm not asking. Ni. Power macam Melink. Aduh. Itu tu. Macam tetap je, cok. Tu lah yang macam keke. Apa ni kat kombo. Dapat skin ni, main beli je kombo pula tu. Mati, baru sebut dah mati, cok. Mancung, okey tak mancung? Mancung jangan mati lagi eh. Tu jangan sorang-sorang tau. Kalau kamu ni kamu ke belakang, belakang. Baik. Apa tu? Ile mancung ile. Ajo saya tak. Tak apa tak apa, nanti ke belakang kalau tak mampu. Jaga. Undi. Okay. Tak apa, tak apa. Boleh. Oh, mancung baik-baik tu. Allah, mancung. Mancung! Hancur. Tak boleh. Tak boleh back je mancung. Tak payah dipaksa. Allahu. Itulah dia Odette naik ke Johnson habis lah ni. Tak apa nanti Mia ambil Zilong. Saya Angela. Mancong main ambil Angela. Baik. Tapi ini kita cuba je lagi. Harap-harap boleh menang lah. Duh. Ah, kau. Okey. Ah, satu. Ada mesti triple kill tu. Oh, nak dia tak main. Ayo bagi dia sebunyi. Itu kan tadi kat tadi nak datang. Oh, tengah dah ambil dua. Our turret has been destroyed. Sama awak. Kesian Kenshin. Masih mentah sama tu. Yelah. Tu ada tengah ni apa Johnson. Mia, kamu bukannya Estes Mia. Kamu jangan ikut pakcik, jangan ikut Link. Klik. Ah, kamu pergi ke tempat lain. Bila kamu dah rasa nak tengok pakcik punya ni, kamu tengok dekat masuk kat Mia je. Jangan masuk kat pakcik dah. Dah kamu dekat-dekat pakcik habis. Teamwork? Ready, kasih ready. Kamu masuk kat Mia, kamu masuk kat Mia. Bagi Mia ni kuasa sikit.
Berarti asyik tak apa, kita fokus pada objektif je. Dapat Mia, ada Mia. Eh, ada. Yang kena mati tu. Sikit dia, Cok. Mati, Cok. Allah. Mia mati lagi. Mancu okey tak? Tak cukup damage. Tak apa, tak apa. Lai kan. I was never meant to be a watchdog. This is more than a game to me. Jadi ini purple buff. Okay, okay, okay. Nanti masuk Mia, masuk Mia ni. Miau. Miau tengok kat Mia tu. Tapi jangan duduk dekat-dekat Mia macam tu je. Dekat sangat, dekat sangat, dekat sangat. Ni ambil. Okay, masuk, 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 terus, terus, push. Bagi nyawa, bagi nyawa kat Kenshin. Baca rasa elok macam tu lah Kenshin dengan dengan Miao buat macam tu supaya dilarikan tumpuan. Ha, tak apa, balik, terus balik. Balik ya. Dah dapat tahu dah. Tak botak dah. Botak dah. Botak. Botak. Ha, elok juga macam tu kan. Sama kami ya, Mia push. Jadi senang. Jadi betul juga tu. Oh, is not ready. Oh, boleh kill tu. Haa, batai pun ulti kau. Haa, hati-hati, Cok. Haa, mati dah, Cok. Haa, dia ni tu. Haa, tak sempat dah nak kejap. Tu, mantap lagi. Haa, tak mati. Dah balik, kasi. Haa, dah. Dah mati semua. Alamak, alamak. Mia, Mia, Mia. Lari, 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 Mia. Kami yang gini ni bos. Makan tu. Tapi yang tu dah dapat kan? Dah. Ni orang je pun. Itulah Eri. Ada bekil. Belum lagi lah, Cong. Tak apa, yang penting kita menang yang ni. Eri, tinggalkan kau. Go go go, kasi kasi kasi. Lah. Oh, ada damage dia macam ni. Macam kalau ada damage kau saja. Achiro. Oh, datang-datang cuma dia punya apa tu tak datang. Mati dia yang masalah. Ah, elok Ah. Eh, sini. Sekejap. Boleh. Okay. Aduh. Alamak. Belerik mati lagi. Pusing pula wancung. Sekejap. Aika boleh kot. Beleri, jangan ni tau. Hati-hati tau. Baik. Ah. Mujer.
Lama dia ketuk sekali habis tengok. Tolong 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 tolong. Dan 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 dan. We're all governed by a machine, right? Okay. Aduh, Kal, kenapa dekat sangat? Aduh. Not a fan of technology. Itu baju tu cucuk-cucuk tengok. Mancung jangan berperangi mancung. Cukup cukup. Mancung balik baik, mancung. Baik, leleh dulu. I was never meant to be a watchdog. My freedom comes at a price. Miau miau nanti tolong bila Rick ni miau. Miau tolong bila Rick tapi jangan masuk dalam bila Rick. Kamu tolong dengan dia nanti bila agak-agak ni kamu masuk dalam kencing. Kamu jaga gas ke. Jangan masuk kat mancung tau. Aha itu tu. Indah-indah. Masuk dekat sikit Emia je. Okay. Alah. Mancing tak ada. Okay, tak dapat. Macam tu. Dengar bunyi du. Tapi dia cepat keluar tau. Humiliation is hard to stomach. Okay. Aikal, kacau dia. Ha, kacau dia. Mantap. Ada tu, ada tu. Ada dua, saya dua, saya dua. Wait. Johnson tu. Ada maaf, mati lagi semua. Tadaaa. Ni Karina ada cok, Karina ada cok. Sakit. Triple kill cok. Sini. Korang cepat hidup. Pakai hidup. Tolong. Pakai hidup kan. Odette tu dah dibunuh tak dah. Siang kau bunuh. Korang tak elok lah. This is more than a game to me. Cepat lah hidup korang. Nice, terima kasih. Terima kasih. Aikal kena tambah lagi damage. Aikal damage tak cukup. Pak cik tak tahu nak cakap macam mana dah. Kita kan nak ajar. Kalau damage nanti banyak-banyak si Aikal dia dapat most damage pula. Tapi kalau tak cukup damage kita susah nak menang team fight. Macam boleh tak ada tapi tak ada damage. Okey. Ni. Wey. Jaga. Ha, dapat bunuh satu cok. Ha, ni datang. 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 Ah, nyawa. Nyawa ikan dah. Nyawa ikan dah. Back. Humiliation is hard to stomach. Dah, diorang dah mundur dah. Baliklah. Mancung punya nyawa dah. Nyawa ikan okey tak tu mancung? Nyawa tu? Okey. Tak ada masalah. Jom. Boleh tak ambil lot sekejap? Eh, datang pula diorang! Mati siang kacau. Sekejap. Batas tu boleh tu sekejap.
The name's Ling. You better get it right. Initiate retreat. It's just hand. I got you good. My freedom comes at a price. Jap kurang. Jap. Balik. Angela ready. Angela. Tak apa. Tak apa, boleh lagi. Alah, tak apa. Mati pula cok. Okay. Dah maju benar. Tapi dia tak ada mana. Ini dulu korang. Jangan ambil dulu dia dulu korang. Tak ada. Ah, jangan tak ada damage tu. Tapi tak ada. Kena mati. Tunggulah cok. Sabar cok. We're all governed by a machine, right? Jap. Dah banyak lagi tak lot tu? Hai tengok aja. Baru. Okey. Ah, mau lawan sama aja lah. Oh, dapat. Mantap. Oh, aduh, mancung jangkit mancung. Patutnya dah berkill. Maaf. Dia punya passive, cok. Oh, tak apalah. Mancung punya passive. Maaf. Okey, tak apa. Aduh. Patutnya tak dapat dah berkill. Sorry. Pakcik nak double kill je satu kali lagi. Angela. Kalau ada Karina ni memang susah lah cok. Dia laju, dia pusing. Teamwork? Maybe. Tahu tak lepas. Okay, ni boleh kot double kill. Your team destroyed a turret. The kiddo didn't win. He's just handy. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Even rebels can have a call. Angela, lepas ni kita buat double kill ni. Okay. Buat apa balik? Sebab yang ni ini tak dapat double kill. Kecuali dapat double kill masa dekat dalam kat tower. Lat. Nak end tu. Nak maju ke cantik? Ha? Boleh je. Cuma nanti kalau pakcik buka ulti, mancung jangan buat apa-apa. Mancung ni je. Biar je. Ke belakang je. Okay. Ready guys, ready. Okay, Mia dah ready tu. Okay. Oh, tak sempat cok. Tak sempat. Tadi dah boleh double kill lah tadi, tapi tak sempat. Kita buat satu kali lagi boleh tak korang? Okay. Boleh. Mia pakai Zilong lah. Epic comeback cok. Jadi tak boleh, tak dia tak dapat apa kill. Dia tidak dikira sebagai... Uish. Dah ada Haikal pula paling banyak.
Gila lah. Damage macam boleh banyak. Damage masuk banyak-banyak. Tak boleh ni dah. Aduh, tak boleh lah. Kalau kalau Valerie tak boleh. Sebab Valerie punya damage tu, dia punya passive tu, kalau dia terima damage dia dah. Banyak kan Valerie. Tak apa, tak apa. Mancung pakai yang lain. Pakai yang ni. Sebab yang ni pun tak boleh. Damage taken pun tak tak boleh. Double key pun tak boleh. Yang ni Pakcik tak ambil eh. Mancung fikir dulu eh. Kena pakai tengah apa. Pakcik, Pakcik rasa Mancung pakai yang Angela je nak Mancung. Pakai Angela je eh. Main invite lagi. Mio invite lagi. Baik. Tapi Mancung, masa Angela tu, Mancung jangan KS tau. Dia masa okay. Pakcik Alpi. Baik.